diejek hanya kerana tak reti speaking. My English not good. Lagi kesian bila Shashi bersorangan di New York. English class? Shashi? Shashi, you are an entrepreneur. Entrepreneur? Memang it's a hurt, Mama. Heart is a hurt. What do you like about sausage? English Vinglish. Selasa 7 Februari, 8.30 malam. Di Kuasa 3 Malam TV9. Juga di saluran Astro 149.